3 mulai. Masuk, dek. Ibu urun ni. Alhamdulillah. Dia mulai. Dah. Keadaan. Tak. Kosong kelun. Kalau aku nana. Langsung kibersam. Dah. Kan. Lima. Dia mulai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Peluk adik. Dia mulai. Imam. Cukup-cukup, dek. Dah. Udah, mau. Mulai. Imam. Jom ni. Kita nak ni. Kita nak ni. Kita nak ni.